KPM. Ya, assalamualaikum, salam sejahtera, terima kasih kepada anda yang sedang menonton Jom Aktif Prasekolah bersama dengan saya Fizi menemani anda pada hari ini, okey? Haha. Kalau tadi saya dah kira 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hai, lepas 10 berapa eh? Kena tanya cikgu ni. Jom saksikan siapa guru kita pada hari ini. Cikgu. Ya, kita bersama dengan Cikgu Alfian Mansor daripada SK Sayong Pinang Kulai Johor. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Cikgu. Cikgu sihat hari ini Cikgu? Sihat alhamdulillah. Seperti biasa. Tadi saya skipping Cikgu, saya dah jadi letih dah Cikgu. Saya tengok Fizi speaking, skipping. Speaking? Speaking, skipping. Okay. Baik, tapi baik. Macam ada masalah aje Fizi. Ada masalah dengan kiraan 10 lah Cikgu. Lepas 10 berapa eh? Lepas 10 berapa? Okey, so Fizi jangan risau sebab selepas ini kita akan belajar nombor 11 hingga 20 dan ada banyak lagi yang menarik akan kita pelajari hari ini. Itulah dia. Sekali lagi assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kepada anda yang sedang menonton Didik TV KPM. Saya Fizi, host anda pada hari ini bersama-sama dengan Cikgu Alfian. Dan Abang Fizi nak pesan kepada semua adik-adik Abang Fizi ni yang sedang menonton ni, ingat jaga SOP walau di mana jua kalian berada pada hari ini, okey? Ada yang tertanya, kenapa Abang Fizi tak pakai pelitup separuh muka? Sebab hari ini kita banyak aktiviti yang melibatkan pergerakan yang banyak, okey? Jadi untuk mengelakkan kita daripada sesak nafas, baik kita jangan pakai pelitup separuh muka. Yang paling penting, kita harus menjaga SOP, cikgu. Ya, cikgu. Betul. Baik, di tangan saya ni cikgu, ada gel pembasmi kuman. Ah, ni kawan-kawan, kita kena guna gel pembasmi kuman ni di mana jua kita berada. Baik, cikgu, silakan cikgu. Terima kasih. Ini dah menjadi sebahagian daripada norma baru kita. Betul. Okey. Baik, cikgu. Lepas 10 berapa cikgu? Alamak. Lepas 10. Aduh, Fizi, bila saya tengok Fizi main skipping tadi dah excited dah, tapi bila terlupa lepas 10 tu berapa? Okey, tapi hari ni jangan risau. Kita akan belajar susunan nombor bilang terus daripada 11 hingga 20. Okey, lepas ni Fizi dah tak payah risau kalau nak main skipping ke, nak main apa saja aktiviti, jangan risau. Okey. Baik, cikgu. Okay, cikgu boleh buka mask cikgu. Okay, boleh buka pelitup separuh muka cikgu. Pelitup muka kita dan kita sini. Baru nampak muka cikgu Alfian kita ni. Okey. Orang Kulai okey ke? Anak murid-murid yang sedang menonton kan? Baik cikgu. Okey. Jom kita saksikan. Okey. Kita nak membilang terus daripada 11 sehingga 20. 11 hingga 20 cikgu. 11 hingga 20. Sebab tadi cikgu tengok Fizi dah lancar 1 2 sampai 10 kan. Dan pelajaran-pelajaran sebelum ni pun kita dah belajar 1 hingga 10. Baik. Jadi hari ni kita nak teruskan lagi kesinambungan pembelajaran kita dengan menyebut 11 hingga 20 dengan susunan yang betul. Oh, lepas 10 11 ke cikgu? Ya. Tak nampak ni dekat baju cikgu ada nombor? Nombor 11. Sebagai tanda kita nak belajar nombor 11. Baik. Okey. Baik cikgu. Jom kita lihat yang pertama. Kawan-kawan, jom tengok kawan-kawan. Jom. Di paparan skrin, selepas 10 nombor 11. Okey, selepas 11 12. Lepas 12 13. Lepas 13 14 cikgu. 14. Seterusnya 15. Pandai. Seterusnya 16. 16. Seterusnya 17. 17. 18. Pandai. 19. Terbaik. Dan yang terakhir. 20. 20. 20. Yeay. Terbaik. Okey, jom kita sebut sama-sama. Baik. Nombor daripada 11 sehingga 20. Jom kawan-kawan sama-sama. Okay, kita lihat pada skrin. Syamin, Aiman, sama-sama bangun. Yang kat rumah tu, kita kira sama-sama. Sama-sama okay, daripada Baik. 11. Baik, cikgu. Okey, kita buat. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Terbaik.
semua pun terbaik. Kita bagi tepukan yang paling gemuruh. Yeay. Kawan-kawan memang hebat. Terbaik. Terbaik. Baik cikgu. Okey. Selepas ni kita akan belajar apa pula cikgu? Okey, lepas ni ada banyak lagi kita nak belajar fizik. Antaranya apa yang ada di sana? Kita nampak ada bola-bola. Ada banyak bola lah cikgu. Dan seterusnya kita ada juga pergerakan fizikal. Pergerakan fizikal. Kita nak buat apa agaknya? Pergerakan fizikal. Dah pakai baju sukan macam ni. Kita tunggu apa yang akan kita pelajari hari ini. Baik, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini di Prasekolah. Jom aktif Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Tahukah anda, nombor satu digit disebut sebagai sa, nombor dua digit disebut sebagai puluh, nombor tiga digit disebut sebagai ratus. Ya, selamat kembali menonton Didik TV KPM dalam Prasekolah. Jom aktif bersama dengan Abang Fizi dan juga Cikgu Alfian kita. Terima kasih kepada semua yang sedang menonton. Ramai cakap kenapa Abang Fizi dengan Cikgu Alfian tak pakai pelitup separa muka. Sebab kita hari ini ada bermacam-macam aktiviti yang akan kita lakukan yang melibatkan pergerakan. Jadi kalau Abang Fizi dengan Cikgu Alfian pakai pelitup separa muka, maka dengan itu akan berlakulah sesak nafas. Okey? Jadi untuk mengelakkan sesak nafas, kami berdua tidak memakai pelitup separuh muka dan kami kekal menjaga jarak dan juga kekal menjaga SOP, kawan-kawan. Baik, cikgu. Jom kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu. Okey, jom. Tadi kita dah belajar berkenaan dengan membilang nombor secara terus dari 11 sehingga ke 20. Baik, cikgu. Okey, dan sekarang kita nak lihat pula macam mana bilangan dia daripada 11 hingga ke 20. Macam mana, cikgu? Okey, jom. So, dekat sini, di sebelah kiri cikgu, kita dah ada satu panel ataupun carta yang menunjukkan bilangan objek. Banyaknya bola, cikgu. Bola. Banyaknya bola. Banyaknya bola yang ada di sini. Ini untuk murid-murid kita di rumah. Okay, macam mana kita nak sebut bilangan dan juga menyusunnya secara terus. Okay, kat sini ada 11 sampai 20. Okey. Jadi kita nak kira yang pertama. Okey, yang pertama kita kira daripada bawah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kenapa cikgu gariskan di sini? Sebab semua bola yang berada di bawah ini mempunyai bilangan yang sama, iaitu 10 biji bola. Oh, ni semua 10 biji bola, cikgu. Semua sama. Kalau tak percaya, boleh kira. Okey, pilihlah mana-mana nak kira. Saya pilih sini, cikgu. Okey, silakan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeay! Pandai. Baik, cikgu. Okey, jadi semua bola yang berada di bawah garisan ini bilangannya 10. Okey, dan kita akan mengira terus daripada 11 sehingga ke 20. Jadi caranya tadi kita dah kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan seterusnya ialah satu lagi kita sebut sebagai 11. Okey. So cara nak kira seterusnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okey. Untuk yang lepas ni kita dah tahu ni 10. Kita kira 10 ni 11, 12, 13. Okey, sekarang cikgu nak minta Abang Fizi yang kacak hari ini. Baik, cikgu. Untuk kira sama-sama dengan murid-murid di rumah. Jom kita kira sama-sama, kawan-kawan. Okey, tadi korang kita dah kira. Korang hebat. Okey, baik. 11, kemudian 12. Okey, sekarang Abang Fizi yang kacak ni tolong kita kira nombor 13, Pak. 13, cikgu, ya. Okey, macam mana tadi? Okey, ni dah 10, cikgu. Okey, betul. 11, 12, 13. Terbaik. Yeay. Okey, cikgu. Baik. Okey, seterusnya lepas 13, berapa? Lepas 13, 14, cikgu. 14. Okey, kita kira. Bola yang 14 pula. Yang mana? Okey. 11, 12, 13. 14. Betul. Terbaik. Faham tak, kawan-kawan? Kawan-kawan saya faham, cikgu. Faham. Okey, seterusnya lepas 14, berapa? Lepas 14, 15, cikgu. 15. Okey. Mana yang ada nombor 15? Ini cikgu nombor 15. Okey, sekarang
Nombor 15 pula. Baik. Okey. Jom murid-murid kita sama-sama kira tau. Okey. Baik. 15 cikgu ya. 15. 11, 12, 13, 14, 15 cikgu. 15. Yeay. Susah ke senang? Oh, senang cikgu. Senang sahaja sebab nombornya kita ulang balik daripada kalau tadi kita ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sekarang kita tambah lagi bilangan yang sama ni dengan 10. Jadi dia akan banyak sikit. So tadi kita dah sampai 15 cikgu. 15. Okey, selepas 15 ada berapa adik-adik murid-murid di rumah? Ada 16 cikgu. 16. Pandai kawan-kawan. Okey, jom kita kira sama-sama. Okey. 11, 12, 13, 14, 15 dan 16 cikgu. Pandai. Yeay. Terbaik. Terima kasih cikgu. Okey. Lepas 16. Lepas 16 berapa kawan-kawan? Lepas 16 berapa? Lepas 16 berapa? Yeah, pandai. 17. Terbaik. Baik cikgu. Okey, ini 16, lepas 16 17. Okey. Baik, kita 17. Kira cikgu ya. Nombor 1 dan nombor 7. Okey, Fizi. Baik, silakan. Cikgu. 11, 12, 13, 14, 15, 16 dan 17 cikgu. Yes. Yeay. Pandai. Okey. Selepas 17, kita ada nombor seterusnya. 1 dengan 8 ni apa kawan-kawan? 1 dan 8. Ada bulat kecil di atas dan bulat besar sedikit di bawah. Jadi bulat ini kecil nombor, dan bulat besar. Nombor 8. 18, cikgu. 18. Terbaik. Yeah. Okey, jom kita kira mana satu bola yang menunjukkan bilangan 18. Saya rasa ini, cikgu. Okey, silakan. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 dan 18 cikgu. 18. Yeay. Terbaik. Hebat. Murid kat rumah pun cikgu dapat dengar suaranya. Memang terbaik. Abang Fizi dengan cikgu dapat dengar tau suara kawan-kawan dekat rumah tu. Bergegar satu studio kan. Betul. Okey. Jadi lepas ni kita jerit lebih kuat lagi, kita baca lebih kuat lagi dengan Abang Fizi nombor seterusnya. Boleh. Lepas 18 berapa Abang Fizi? 19. 19. Baik cikgu. Okey, jom kita kira sama-sama Abang Fizi. Okey, kira kuat-kuat tau. Kuat-kuat. Okay. Di rumah. Bermula dengan 11 tau. Ikut Abang Fizi tau. Okey. Baik 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 dan 19. Yeay. Oi, terbaiklah Abang Fizi. Murid-murid kat rumah pun memang terbaik. Okey, daripada 11 sampai 19 memang terbaik. Okey, dan yang terakhir sekali. Nombor berapa tu Abang Fizi? 20 cikgu. 20. Okey, dan sekarang kita nak sebut bilangannya. Satu per satu. Okey, teruskan. Okey, kawan-kawan kira kuat-kuat macam tadi sama-sama Yeay, okey. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yeay. Terbaik. Okey, jom kita sebut sama-sama Abang Fizi daripada nombor 11. Kita nampak panduan dekat atas ni. 11 sampai 20. Okay, boleh? Boleh tak? Sebut sama-sama. 11 sampai 20. Okey, jerit kuat-kuat Okey, okay, sedia. 1, 2, 3. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hebat. Memang terbaik. Okey. Selepas ini, baik cikgu. Okay, kita dah boleh sebut bilangan tersebut dengan baik, dengan tertib yang betul. Sekarang kita nak tengok pula macam mana beza bilangan ini. Okey. Antara 12 dengan 11, ada berapa beza dia?
Ada satu beza dia, cikgu. Satu je beza dia. Mm-hmm. Macam mana kita nak tengok tu bilangan dia? Sebab ada dua bola kat sini, cikgu. Ini dua bola, sini. Satu bola. Satu. Jadi antara beza antara 12 dengan 11 adalah sebanyak satu. Satu. Kalau bola, satu biji bola. Okey, kita nak tengok semua nombor ni dengan bezanya. Okey, kita tengok kalau 13 dengan 12, berapa bezanya? Saya rasa ada dua beza, cikgu, kat sini. Okey, antara 13 dengan 12 ada dua. Ada dua bola. 13 dengan 12. Ada berapa beza bola? Ada satu, dua, cikgu. Ada satu, dua, cikgu. Dua ke satu? Macam dua, cikgu. Macam satu je, macam dua je. Sebenarnya ada satu. Satu. Ini kan 12. Ini 12. Ini kan 13. Ini 13. Jadi antara 13 dengan 12 bezanya? Satu. Satu. Ditambah lagi satu. Betul. Okey, kalau 14 dengan 13, berapa bezanya? Satu juga, cikgu. Satu juga? Betul. Jom kita kira tengok. Yang ni ada satu. Maksudnya daripada bawah ni kita ada satu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okey, kalau yang 13 ni kita ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yeay, ada satu, cikgu. 14 dengan 13 bezanya hanya ada satu. Kasih yang abadi. Okey, baik. Terbaik. Okey, seterusnya beza 15 dengan 14 berapa? Ada satu juga, cikgu. Satu juga. Okey. Kalau 17 dengan 16. 17 dengan 16, cikgu. Ada satu juga, cikgu. Satu juga. Okey, kalau ambil 18 dengan 17? 18 dengan 17 ada satu juga, cikgu. Satu juga. Kalau 19 dengan 18? Satu juga, cikgu. Satu juga. Kalau 20 dengan 19? Satu juga. Satu juga bezanya. Okey, jadi kita dah lihat beza nombor yang sebelah. Kalau 12 dengan 11 bezanya satu. Kalau nombor yang lebih banyak, 20 dan 19 bezanya pun satu. Kita tambah, kita tambah lagi satu. Kita tambah satu bilangannya untuk dapat nombor yang seterusnya. Baik. Okay. Faham, cikgu? Sebenarnya nombor ni ada bolanya ada 20 kan. Mungkin tertutup dengan kad nombor. Jadi cikgu harap murid-murid dapat lihat dan dapat belajar macam mana cara nak membilang terus dari 11 sehingga ke 20. Baik, cikgu. Selepas ni, cikgu, kita kan dah belajar 11 sampai 20. Betul? Lepas ni kita nak belajar apa pula, cikgu? Lepas ni kita ada aktiviti yang istimewa. Okey. Tadi kita dah tengok Abang Fizi main tali lompat. Atau lompatan tali, kan? Okey. Lepas ni kita nak buat lagi aktiviti yang menarik, aktiviti fizikal yang menarik. Okey, antaranya kita nak main lompatan di atas lompatan gelung. Baik. Boleh? Boleh, cikgu. Okey, stamina fit. Okey, sebab hari ni kan kita nak jump aktif bersama dengan murid. Okey, jadi murid-murid jangan ke mana-mana sebab selepas ni kita akan kembali lagi untuk melaksanakan aktiviti fizikal. Ya, kita rehat seketika kawan-kawan. Kita kembali selepas ini prasekolah, jump aktif di Didik TV KPM. Tahukah anda, nombor dua digit yang berpasangan dengan nombor sifar disebut sebagai puluh. Contohnya, nombor satu sifar disebut sebagai sepuluh. Nombor dua sifar disebut sebagai dua puluh. Nombor tiga sifar disebut sebagai tiga puluh. Ya, selamat kembali menonton Jong Aktif Prasekolah bersama dengan saya Fizi dan juga Cikgu Alfia. Sekali lagi kita nak berpesan kepada semua agar dapat menjaga SOP walau di mana jua kawan-kawan berada dekat luar sana. Dekat studio ni, Abang Fizi dengan Cikgu Alfian tak pakai pelitup separuh muka disebabkan selepas ini ada macam-macam aktiviti yang melibatkan banyak pergerakan. Jadi, kami tidak memakai pelitup separuh muka, okey, untuk mengelakkan diri kita daripada tersesak nafas
sekejap lagi. Baik cikgu, jom cikgu kita belajar cikgu lagi. Yes, kita akan teruskan aktiviti pembelajaran kita dengan aktiviti fizikal. Dan kalau kita nak buat aktiviti fizikal, yang paling penting kita kena buat pemanasan badan. Betul cikgu. Kenapa agak-agak kita kena buat pemanasan badan? Agar kita punya tisu-tisu ni cikgu bersiap sedia untuk melakukan pelbagai pergerakan. Betul. Supaya otot kita bersedia untuk melakukan aktiviti. Sebab kalau tak tiba-tiba kita buat macam tadi kan, tiba-tiba ada orang tu dia terus skipping. Oh, dia semput. Betul cikgu. Saya dah semput cikgu. Okey, tapi tak apa. Sekarang kita buat aktiviti fizikal dengan step yang betul. Baik cikgu. Okey, mula-mula kita kena buat aktiviti pemanasan badan. Okey, so kita tarik nafas dulu. Baik, tarik nafas kawan-kawan. Takkan duduk saja. Okey, bangunlah. Bangun, bangun, bangun semua. Dengan mak-mak ada sekali. Okey, baik. Siapa yang ada kat rumah, jom sama-sama kita buat. Sama-sama, sama-sama. Tarik nafas dulu dalam kiraan. Malaysia. 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, hembus. Kita tarik lagi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, sekali lagi. Sekali lagi kan? 1 2 3 4 5 6 7 8. Alright, okay, sekarang kita tolak tangan ke depan. Kita lambung badan, kita kira sampai 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Nah, okay, so kita buat yang asas je, kita goyang-goyangkan badan dulu. Goyang-goyang. Kaki. Okay. Supaya otot kita bersedia. Nak goyang, nak gelek pun tak apa. Okey. Alright. So, okeylah. Baik cikgu, dah bersiap sedia cikgu. Dah bersiap sedia. Okey, kalau murid-murid dapat perhatikan, di hadapan kita ada satu set gelanggang. Wah, ni gelanggang cikgu. Ada pelbagai bahan. Okey. Dan dekat setiap gelung ni ada cikgu, nombor-nombor. Ada banyak nombor-nombor kat sini cikgu. Ada nombor-nombor. Dan ada 6 sifar, nak ada 8 sifar sambil bermain. Okey, cara permainan kita hari ini. Baik cikgu. Kita nak melompat gelung ini okey, dengan dua kaki. Dua mendarat kaki cikgu. Menggunakan dua kaki. Okey. Baik. Dan kita nak sebut nombor-nombor yang ada di tepi kita. Oh, ada nombor kat sini cikgu. Ada nombor. Baik. Kalau perhatikan di sini ada 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Oh, ni 100 cikgu. 100. 100 tu kita ataupun satu sifar-sifar ini sebut sebagai 100. Okey, jom. Tanpa membuang masa lagi. Boleh cikgu? Okey, kita nak mendarat dua kaki. Okey. Sebut 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Okey, sekarang kita nak minta Abang Fizi pula buat. Baik, cikgu. Saya akan buat, cikgu. Yes, okey, kawan-kawan, jom buat kat rumah. Kita lompat sama-sama. Okey. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100. 100. Yeay. Okey, selepas ni pula kita nak buat dari 100 nak pergi ke 10 tapi nak mendarat dengan satu kaki. Satu kaki, cikgu? Satu kaki kita simpan. Macam mana tu, cikgu? Macam mana tu? Okey, agak-agak kalau cikgu bagi arahan, Fizi boleh buat tak? Boleh, cikgu. Okey. Boleh. Alright, kita buat. Minta Fizi, Abang Fizi buat dulu. Okey. Angkat sebelah kaki. Sebelah kaki. Ya. Yeah. Okey, ready? Baik, cikgu. Kita kira 100, 90, 80, 70 dan 6. Seterusnya. Buat slow-slow pun tak apa. Baik. Okay. Kita buat perlahan-lahan ya, kawan-kawan. Okay. Tarik nafas. Hembus. Tarik nafas. Hembus. Baik, cikgu. Okey, silakan. Sebelah kaki, cikgu, ya. Sebelah kaki saja. 100, 90, 80, 70. 60, 50, 40, 30, 20, 10. Yeay. Ya, terbaik. Macam itulah.
adalah pergerakan lompatan dengan sebelah kaki. Baik, cikgu. Okey, okey tak? Okey, cikgu. Okay. Baik, cikgu. Fit lagi? Fit, okey, betul. Macam itulah cara melompat dengan sebelah kaki. Okey, dengan kiraan daripada 100 hingga ke 10. Okey, seterusnya cikgu, kita ada aktiviti lain lagi. Apa aktiviti, cikgu? Okey, jom kita lihat skrin. Tadi kita dah melompat dengan dua kaki. Baik. Melompat dengan satu kaki dengan cara melompat, kan? Sekarang kita lihat berjalan pula. Berjalan ni paling senanglah. Paling senang. Okey, jom kita lihat macam mana berjalan dengan betul, di atas cikgu. Gelong kita nak sebut. Baik, cikgu. Boleh, cikgu? Okay. So, cikgu berada di gelong nombor 100. Oh, kena mula dengan 100, cikgu? Boleh. Dia sebab kita nak belajar daripada sikit kepada banyak, nombor menaik, bilangan menaik. Dan juga daripada banyak kepada sikit, iaitu bilangan menurun. Okey. Yang ini kita pergi daripada 100 pergi ke 10. Baik, cikgu. Okay. Caranya berjalan je. Sembilan puluh. So, cikgu sebut 100 dulu lah. Baik, 100 dulu, cikgu. 100. 90. 80, 70, 60, kira kawan-kawan, 50, 40, 30, 20, 10. Itu untuk susunan nombor menurun. Baik, kalau menaik daripada 10 sampai 100. Okey. Saya nak cuba, cikgu. Okey. Terbaiklah, Fizi. Okey. Saya cuba, cikgu. Okay, berjalan. Baik. Berjalan, cikgu, ya? Berjalan. Lenggang-lenggang kangkung je. Kita kira sama-sama, kawan-kawan. Boleh tak kat rumah? Baik. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Yeay! Terbaik, Abang Fizi. Baik, nampak, nampak macam dah kurus sikit lah. Dah kurus, cikgu? Dah kurus sikit. Oh. Okey, dan cikgu, kita lihat aktiviti seterusnya. Baik. Berlari. Berlari, cikgu, ya? Apa beza berjalan dengan berlari? Kalau berjalan, dia perlahan sikit, cikgu. Perlahan sikit. Rentak je. Kalau berlari tu dia memerlukan sepenuh tenaga. Ya, betul. Dia lebih laju, lebih kan? Lebih laju, cikgu. Okey, jom cikgu tunjuk macam baik, mana. Okey, hari ini kita punya gelong ke depan ke belakang, kan? So, kita akan berlari dengan kelajuan yang sederhana. Sebabnya kita memerlukan pergerakan ke kanan ke kiri sikit. Kalau kita berlari tegak, mungkin lebih laju. Tapi kita nak lari dengan kiraan nombor menaik. 10 hingga 100. Okey, jom kira sama-sama. Oh, kita boleh bayangkan, cikgu, di depan kita ni kalau kita main bola, ada musuh kita. Betul. Yes. Okey, kita nak berlari dengan kiraan menaik. Baik, cikgu. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Wah, laju dia, cikgu. Cikgu tak boleh laju sangat sebab dia skip. Ni kan ruang agak kecil sedikit. Jadi kena berlari ikut step langkah dalam gelong. Saya cuba, cikgu, cuba, ya? Cuba, boleh. Jom. Baik. Jom, kawan-kawan. Kita cuba sama-sama. Kita kena aktif dalam kehidupan kita. Baik? Yeah, walaupun sudah kita terhad, tetapi tak ada masalah. Kita boleh sesuaikan ikut keperluan dan juga persekitaran kita. Ini kita boleh buat kat ruang tamu ni, cikgu. Betul. Okey. Tapi kalau kita ada laman, lagi cantik. Lagi cantik. Okey, jom. Silakan. Kita berlari bersama-sama. Step gelong ni dia ada setiap nombor, okey? Boleh jerit sama-sama, okey? Kita mulakan. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Terpijak pula. Terpijak pula. Okey. Sebenarnya walaupun kita ada ruang yang terhad, tak ada masalah. Baik, cikgu. Kita boleh buat pelbagai aktiviti fizikal walaupun baik, dalam norma baru ni. Tadi daripada 10 ke 100, sekarang ni 100 ke 10 boleh, cikgu? Boleh. Kita berlari, cikgu, ya. Alright, okey. Baik. Silakan. Jom sama-sama. 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Yeay! Memang terbaiklah, Abang. Terima kasih, cikgu. Memang fit. Okey, selepas ni kita nak lihat apa lagi aktiviti yang kita boleh laksanakan. Baik, cikgu. Menggelongso. Menggelongso, cikgu, ya. Menggelongso tu macam mana? Kita tak ada papan gelongso. Macam mana kita nak menggelongso ni, cikgu? Okey, sebenarnya menggelongso, pergerakannya. Okey.
Contohnya cikgu buat macam ni. Letak kaki, tarik. Oh. Tarik. Itu namanya menggelongsor. Oh, kelas pagi ngesok cikgu. Ngesok. Okey, hari ni cikgu belajar satu kosakata baru. Yeah. Selain daripada matematik dan juga aktiviti fizikal, ada juga bahasa tambahan daripada abang fizik. Ya. Yeah. Okey, jadi caranya okey, cikgu tunjuk sekali lagi. Baik, dekat rumah pun boleh buat sama-sama dengan cikgu. Okey, buka sedikit kaki dan tarik kaki kanan kita. Okey, sama cikgu juga kalau kita gerakkan kaki kanan dahulu, kita tarik kaki kiri. Okey, kita nak buat aktiviti yang sama dengan cara yang sama, iaitu bila buka kita sebut buka 10. 10. Okey. Baik. 10, 20, 30 dan seterusnya. Baik cikgu. Okey, disebabkan abang Fizi berada di sana, okey, jadi kita bagi abang Fizi mulakan dulu boleh? Baik cikgu. Sebab ruang yang jauh cikgu bagi laluan kepada abang Fizi. Okey cikgu, saya kena alihkan ni cikgu, okay, ya. Okey, kita bagi ruang yang selesa sikit. Yalah, kenderaan berat nak lalu. Baik cikgu. Okey, sama-sama. Kita kira tak kawan-kawan. Boleh berdiri tegak. Okey. Buka kaki. Kita menggelongsor ya, kita buka kaki ya. Okey. 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100. Terbaik. Okey, cikgu patah balik ke sana. Baik, cikgu. Dengan kiraan menurun daripada 100, 90 sehingga 10. Okey. Baik cikgu, silakan cikgu. Jom murid-murid kita buat sama-sama. Okey. Yang ni kita akan dahulukan dengan kaki kanan dan kita tarik menggunakan kaki kiri. Kiri. Baik cikgu. 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Okey. Selain daripada aktiviti yang ni, kita boleh pelbagaikan lagi kita punya aktiviti. Contohnya, kita berlari, berlari tegak, kemudian kita lompat. Ha, macam mana cikgu? Okey, caranya kita gabungkan. Baik. Okey, kita buat menggelongsor 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Lepas tu cikgu masuk dalam petak ni. Okey. 100. Cikgu buat lompatan dua kaki. 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Wow. Okey. Ada 20 pergerakan dekat situ tadi cikgu. Yes. Baik cikgu. Saya cuba cikgu ya. Okey, jom. Baik. Fizi boleh pilih nak buat pergerakan mana satu? Saya macam cikgu tadi. Kita menggelongsor dulu, baru kita melompat menggunakan dua kaki, menggunakan setiap gelong. Boleh kawan-kawan? Okey, kita buat sama-sama eh. Okey, silakan. Okay. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Okey, seterusnya. Okay. Seterusnya, 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20 dan 10. Yeah. Okey, terbaik. Betul-betul bersemangat saya hari ini. Semangat, berpeluh-peluh kan? Okey, jadi selepas kita buat aktiviti fizikal, kita dah bergerak lasak sana sini, otot kita jadi penat. Jadi selepas buat aktiviti fizikal, tadi kalau sebelum tu kita ada aktiviti pemanasan badan. Selepas aktiviti fizikal ni kita nak buat penyejukkan badan. Kita buat sekarang ke kejap lagi cikgu? Okey lagi? Kita buat sekarang, cikgu. Kita buat sekarang. Okey. Nampak cikgu macam dah berpeluh-peluh dah tu kan? Saya berpeluh betul cikgu. Alright, jom kita tarik nafas dulu. Baik. Hembus. Kita buat perlahan-lahan, tenang-tenang. Ke! Eh, bukan. Okey, tarik nafas. Hembus. Okey, lepaskan tangan. Sebenarnya aktiviti penyejukkan badan ni ada banyak cara. Betul, cikgu. Kan kita boleh buat dengan muzik. Music. Tapi kalau tak ada muzik macam ni pun tak apa, tak ada masalah. Yang penting kita buat aktiviti cooling down ataupun penyejukkan badan supaya badan kita
tak terkejut. Datuk cikgu. Okey. Baik cikgu. Itu je pemanasan badan, menyejukkan badan cikgu. Menyejukkan badan. Boleh kalau kita nak lanjutkan lagi boleh. Okay. Bergantung okay. Kalau aktiviti okay. Kita lagi banyak, kita buat lagi banyak. Lagi banyak cikgu. Okey. Menyejukkan badan. Okey. Tarik nafas. Hembus. Okey, regangkan badan. Regangkan badan. Okey. Dayung, okay, dayung sampan. Okey, baik. Okey. Supaya badan kita tak terkejut. Dah penat, tiba-tiba kita terus berhenti. Betul. Itu bahaya. So kita ada cara atau langkah yang betul. Kita bermula dengan pemanasan badan dulu. Lepas itu baru kita buat aktiviti dan sebelum berhenti, kita buat penyejukan badan. Agar kita punya suhu badan kembali ke suhu yang normal. Yeah, baik, betul. Kita dah buat bermacam-macam aktivitinya. Antaranya kita mengelongso, kita melompat satu kaki. Melompat dua kaki. Betul. Mengira daripada 10 sampai 100 dan 100 sampai turun ke 10. Sekejap lagi apa kita nak buat cikgu? Ya, dan apa yang istimewa lepas ni? Kita nak menyanyi bersama-sama. Menyanyi bersama-sama. Ya. Kita lihat seketika kita kembali selepas ini di prasekolah. Jom aktif Didik TV KPM. Imam badan, baik. Dia ada nyanyi, melodi dia yang... Langkah ke kanan, langkah ke kanan. Betul. Dan di sini, senang di sana, senang di mana-mana. Untuk last... Okay, langkah ke kanan, langkah ke kiri. Betul pertanyaan. Ada pertanyaan soalan lepas itu. Di senang di sana, senang di mana-mana pun senang. Kalau ini masuk NKD ke tak? Yes. Masuk. Ada kita masuk NKD kan? Kita bersukan jom bersenam. So nanti saya akan tanya lah cikgu. Kita dah apa yang kita boleh cikgu rumus apa yang kita dah belajar dari hari ini. Baik. So bila kita dah buat rumusan aktiviti apa semua tu, mungkin masa depan ni cikgu, saya nak tanya lah kalau macam murid-murid yang tak boleh badan tu lah. Boleh. Sebab tu bahagian tempat saya akan last. Boleh. Boleh tu. Rumusan dulu cikgu Dia buat rumusan dulu cikgu. Rumusan. Rumusan dulu Rumusan dulu. Di sini senang, sana senang, di mana-mana hati pun senang. Di sini Sembe menari. Bangkan kanan, kah ke kiri. Tepuk tangan sambil menari. Mengingat badan mari kita berukan untuk bersenang. Hoi hoi, kawan-kawan mari sihat. Boleh? Boleh. Lagu JDT sangat. Didik TV KPM. Tahukah anda, jenis sukan yang melibatkan pergerakan melompat adalah seperti lompat jauh, lompat tinggi dan lompat kijang. Ya, selamat kembali menonton Jom Aktif bersama dengan Abang Fizi dan juga Cikgu Alfian. Terima kasihlah kepada semua yang tidak jemu-jemu menonton Didik TV KPM ni. Harus diingatkan kepada semua, ingat dia Abang Fizi nak pesan ni, kita kena jaga apa? Betul, jaga mak bapak. Kita kena jaga SOP. Jaga jarak, pakai pelitup separuh muka dan kami di studio ni tak pakai pelitup separuh muka disebabkan tadi macam-macam aktiviti yang telah pun kita lakukan. Untuk mengelakkan diri kita daripada terkena sesak nafas, jadi kita tak pakai pelitup separuh muka. Yeah, baik, betul. Cikgu Alfian. Antara rumusan pada hari ini, Cikgu Alfian, yang boleh dikongsikan dengan semua kawan-kawan saya yang sedang menonton prasekolah Jom Aktif Didik TV KPM. Okey, jom kita ulang balik ataupun kita imbas kembali apa yang kita telah pelajari pada hari ini. Baik, cikgu. Yang pertama, kita mulakan aktiviti kita dengan
bilang terus dari 11 hingga 20. Ingat lagi tak? Ingat cikgu. Okey, lepas ni kalau Abang Fizi main skipping atau main lompatan tali, kita kena check betul tak? Kiraannya 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yeay. Bagi 10 biji bola kepada Abang Fizi kerana berjaya menjawab soalan semua dengan betul. Terima kasih, cikgu. Sama-sama, murid-murid. Boleh duduk. Okey, seterusnya, aktiviti kita yang seterusnya ialah membezakan bilangan. Dan 12 dengan 11, bezanya sebanyak 1. 13 dengan 12, bezanya sebanyak 1. 20 dengan 19, bezanya sebanyak 1. Okey, seterusnya, kita ada aktiviti fizikal. Okey, apa aktiviti fizikal yang kita dah buat hari ni, Abang Fizi? Kita buat lompatan, cikgu. Okay, menggunakan kemudian dua kaki, satu kaki kita menggelongsor. Selepas itu kita menggelosok dan kita membuat lompatan dua kaki daripada nombor 10 ke 100, 100 ke 10, cikgu. Ke 10. Kemudian ada lagi dua yang Abang Fizi tertinggal, iaitu berjalan dan berlari. Sebenarnya dalam masa kita melaksanakan aktiviti tadi ni, kita turut sama belajar, iaitu mengira sebanyak 10-10. Itu 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Banyaknya nombor yang kita pelajari hari ini. Banyak, cikgu. Cikgu, tadi kan ada kawan saya WhatsApp saya. Dia cakap tadi kan, dia tak dapat nak imbangkan badan. Sebab badan dia macam saya. Macam mana cikgu kalau kita nak lompat daripada gelong-gelong ni kan? Macam mana cikgu? Okey, sebenarnya kemahiran murid setiap murid semua berbeza. Dan jadi sebagai cikgu, kita memang akan membuat perhatian, pemerhatian kepada semua murid kita. Jadi semua murid ni ada yang boleh imbang sebelah kaki, ada yang tak boleh dan macam-macam lagi. Jadi apa yang cikgu lakukan adalah pertama sekali kita kenal pasti murid-murid yang memang ada masalah untuk buat imbangan badan. Kalau dalam konteks ini kita ada masalah untuk imbang badan. Mungkin dia tak boleh stabil kan. Jadi cikgu pertama sekali cikgu akan tunjukkan macam mana cara nak berdiri dengan betul. Okey, so cikgu akan ditegak. Okey, semua ada pegang tangan, angkat kaki perlahan-lahan. Okey. Kemudian cuba tahan 1 saat. Okey. 2 saat boleh, 3 saat boleh, 4 saat, 5 saat. Okey, lepas tu selain daripada tu kita boleh juga buat permainan. Apa permainan dia cikgu? Okey, kita tunjukkan gambar burung flamingo ataupun burung bangau. Burung bangau. Nampak kalau burung flamingo dia tengah tidur, macam mana caranya? Dia angkat kaki kan? Sebelah kaki saja. Burung flamingo cikgu kalau dia tidur macam ni cikgu Dia tahan sebelah kaki je. Jadi kita cakap, okey murid-murid semua jadi burung flamingo. Flamingo. Okey. Itu antara aktiviti yang kita boleh laksanakan untuk membantu murid-murid kita yang ada masalah. Okey. Dan sebab itu kita perlu sebagai guru kita melihat semua murid secara pemerhatian yang fokus. Murid kita lihat yang khusus cikgu. Yang khusus ada mungkin ada kelemahan ataupun ada kemahiran-kemahiran tertentu murid-murid kita. Baik cikgu. Antara kata-kata akhir juga kepada semua kawan-kawan saya cikgu yang dah berpeluh-peluh buat aktiviti macam-macam aktiviti pada hari ini cikgu. Baiklah, sebelum kita tinggalkan murid-murid kita, jadi cikgu ingin berpesan kepada semua murid supaya sentiasa menjaga diri. Sebab kita dah bermula sesi persekolahan. Ada negeri yang dah memulakan sesi persekolahan. Dan ada negeri yang bakal memulakan sesi persekolahan. Jadi cikgu ingin sentiasa ingatkan murid-murid sentiasa jaga diri, jaga kesihatan dan pastikan kita bebas daripada COVID-19. Jangan tak ambil vaksin. Ambil vaksin. Ya, itu yang paling tepat. Baik cikgu, sebelum kita meninggalkan studio cikgu, cikgu cakap tadi cikgu nak menyanyi. Okey, kita nak nyanyi sama-sama dengan Abang Fizi, boleh? Boleh cikgu. Okey, jadi murid-murid di rumah bersedia kita nyanyi sama-sama. Okey, semua bangun, bangun. Sama-sama kita nyanyi tau. Okey, baik. Music please. Sama-sama kawan-kawan. Ha, Aiman, teman. Selamat.
Langkah ke kanan, langkah ke kiri, bertepuk tangan sambil menari. Ewa. Langkah ke kanan, langkah ke kiri, bertepuk tangan sambil menari. Mari kawan-kawan, mari sihatkan badan, mari sama bersukan, jom bersenam. Mari kawan-kawan, mari sihatkan badan, mari sama bersukan, jom bersenam. Ya, sama-sama kita buat. Pusing. Ha, sama-sama kita buat kat rumah. Langkah ke kanan, langkah ke kiri, bertepuk tangan sambil menari. Langkah ke kanan, langkah ke kiri, bertepuk tangan sambil menari. Mari kawan-kawan, mari sihatkan badan, mari sama bersukan, jom bersenam. Mari kawan-kawan. Didik TV KPM.